Assalamualaikum. Good morning guys. Selamat pagi. Salam cinta-cinta. Hari ni kita ada menu bersama UFKL. So menu dia adalah kita akan ke Batu Arang. So kita RV dekat ni, klinik komuniti Bandar Sarjana Utama. So kita tunggu rider-rider lain. Lepas tu nanti kita akan start kayu. So ada yang still breakfast, so ada yang ada still charge. Ha, King Shah di sana. Okay, alright. Kita nantikan. Let's go. Harap-harap hari ni tak bong lah. Tak bong. Right. Zul, hari tu dia bawa manggus. Manggis. Sekarang jentera baru. Sebab apa beli color purple? Kereta purple? Oh. Tak terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Okay, kepada yang dah selalu kayuh dengan saya, alhamdulillah saya kenal lah. Kepada yang first time, selamat berkenalan. Okay, selamat berkayuh bersama UFKL Underground Polis Kuala Lumpur. Alright, nama saya Nasir Rahman atau nama pendek dia Andy. Tahu kenapa dia Andy saja? Letak nama panjang nanti charge lebih. Dia ambil 2 digit je. Alright. So bila nak berhenti tengok tanah dulu takut ada muntah. Yeah, itu memang pot bom sebab kita baru lepas climb. Okay, saya ni kenalkan ni Zul. Okay. Okay Zul, macam mana hari ni? Okay? Okay. Okay ha? So bawa jentera apa ni? Camp Victor 10. Camp Victor. Over 56. Fui, over 56. So, I'm climbing. Kaset belakang? Kaset 11.42. Kenapa pilih 11.42? Ke memang original? Original punya, tak ada ubah pun. Yang Cali... cuma ni lah, crank je lah. Crank. Steady. So mileage dah berapa lah? Boleh kita tengok ZOS berapa mileage? Kita nak tengok lah, kita tahu. Ini kosong. Odo. Oh, 1609. Oh. Steady as well. Oh, tahu. Aku tak tahu. Okay. Okay kak, nama siapa kak? Kawani. Kawani, okay. Bawa jentera? FN Horn. FN Horn. Oh, FN Horn Plus. Okay, depan berapa ni? 56? 56. 56 belakang 11 tak pandai lah. Oh tak pandai. So semua rasa sama. Oh sama baik. So kita nak tengok odo akak okay. Berapa? Sila sila. So kau boleh tahu ya? 417 ke 4000? 4172. 4172. Oi, jaga-jaga ni. Jaga-jaga. Gak steady. Okey. Semangat. Paling busy, paling busy. Tengok. Ni orang paling kuat ni tadi. Terima kasih kepada King Shah. Okay, total cyclist hari ni lebih kurang 35 orang. So 36. So Abang Nasir akan lead kat depan. So kita target pace berapa? Kita target pace 20, 25, 30, 37, 40, 50. Okay, let's go. Yeah.
Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. So 36 rider start. Let's go. Okay, kita tengok setup Black Gold. Steady bang eh. Handsome. Handsome basikal macam orang. Okay, kita sampai dekat checkpoint pertama. Kita lepak kejap. Bang. Baik. Dah rehat 5 minit eh. Dah rehat 5 minit. 1 2. Jadi, masa nak balik. Masa nak balik. Ingat kan? Jaga-jaga ni. Hari tu dia kata kayu taman. Apa ni? Jalan pun ni. Tak kena. 1 2. Rasa perlahan lagi tadi eh. Ha? Rasa perlahan. Oh, gila kau. Penat tu. Mundur minggu depan. Bom. Okey, jom kita sambung Kak Johan. Let's go Batu Arang. Takut roti canai habis. Okey ah. Mai. Jom, jom. Okey, kita teruskan perjuangan. Dah nampakkan sinarnya. Jaga-jaga. Hati-hati. Okay, go. Laju lah. Laju lah. Setup ni laju lah. So, apa rasa? Biasa-biasa je lah. Biasa-biasa je. Ha? Biasa-biasa je. Dari-dari. Minum dulu. Kita teruskan perjalanan. Jadi, kita berjuang. So, okay. Steady je. Boleh je. Dah, steady. Zul. Masih baru macam mana? Okey, prestasi terbaik. Oh gila, dia orang scam tu. Tadi masa jadi, brief 25 lah. 25, 30. Tapi bila 35. 30 lebih. Bila 35. So kita tunggu yang geng-geng belakang. Sebab geng-geng depan ni, yang ni geng-geng scam tadi ni. Eh kami tak. So kesian yang belakang. So steady. Steady, steady. Let's go. Awal semua eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Laju eh, laju semua ni. Bahaya eh. Kau tengok muka-muka ni, ni semua laju ni. Belum peluh eh. Belum peluh. Belum peluh. Zul pun belum peluh. Oi, gila kau lencun dah ni. Akak ni saya follow belakang tadi. Laju. Sama jentera baru. FN Horn. So ada nak pesan kat sahabat-sahabat yang kepada semua, kepada PEM, kepada PEM,
Aiman dah ada, Aiman memang best. Ha. Idea lagi. Belilah FNO terbaik. Standard je. Maklumlah standard tu indah kan. Ya. Jadi climbing. Masih senyum. Budak tak nyawa. Budak tak kalut. Tengok biasa naik bukit. Rata je dia rasa. Bang. Macam mana? Okey. Macam. Tak dapat. Pakai tuyul lah. Pakai tuyul lah. Sedih. Kayu orang tu macam ni lah. Saya saja buat penat sebab ni kali ketiga dia naik. Haji nak test. Mana kat mana orang tanya tadi. Ni bukit tinggi. Dia pun ulang balik. Tak jumpa bukit. Dah kali ye. Baru rasa bukit gitu. Hoi. Ini baru go to bukit. Ya, bukit. Negara scam tapi baguslah untuk training ah. Training untuk fondo. Hebat, orang hebat ni. Fondo KBL minggu depan eh. Di subscribe channel Joe. Mantap. Teruskan kayuhan ke Batu Arang. Steady downhill. Jadi. Oh, laju semua ya. Jadi. Oh, asyik superman. Oi, tunduk. Okey, kita sampai ke Batu Peringatan Batu Arang. Ha, ini signature lah untuk Batu Arang. Ada satu batu kat tengah-tengah ni. So, selalu geng-geng akan ambil gambar kat sini lah. So, tepinya ada kedai-kedai makan. So, semua rider-rider basikal, cyclist-cyclist akan lepak. Abang, macam mana? Penat ke? Penat. Tapi tak perlu abang eh. Ya ke? Abang macam scam lah. Steady abang eh. Okay. Jadi. So, Marshall. Kita sampai ke... Ada sesat timpang. Macam mana, San? Okay. First time pun sampai Batu Arang. First time? Duduk dah lama dah kat kau sana. Kau basikal lah saya sampai first time kat ini Batu Arang. Jadi nak cari tempat satu basikal. Okay Azul. Sebelum ni ambil gambar dengan Manggis. Hari ni dia ambil gambar dengan FN Horn. Steady Zul. Okay, kita tunggu aktiviti rasmi FKL. So kalau ada King Shah, kita ada aktiviti rasmi iaitu Helikopter. Untuk helikopter semua. Tawaf. Okey. Ha. Muka lebih. Ha. Steady semua, UFKL Rock. 1, 2, 3. UFKL Rock. Kita dah sampai Batu Arang. Timing kayuhan kita lebih kurang 53 minit untuk 25 km. Memang tim yang follow hari ni memang best di top. Dia boleh follow pace. Walaupun menu saya tulis 20-30, tapi sebenarnya 35-37. So far alhamdulillah semuanya happy lah. Semua happy. And then alhamdulillah saya berjaya scam diorang. Kejap lagi kita akan tukar haluan. Kita akan tambah lagi 30 km. Steady. Cheap je lah. Oh. Kita okay. Sekarang ni kita buat loading dulu lah. Loading. Sebelum lagi 30 km dengan kita. Ni sahabat saya Fairul. Dia naik Fraser dengan saya. Oh, tengok.
baju Jo, kau skam aku Jo, kau power Jo. Tak, biasa-biasa. Tengok. Ini trip kita pergi ni eh. Makan roti goyang. Roti goyang. Tapi yang ni kita roti goyang penuh. So kita tukar lah pergi sini. Aku dapat roti goyang. Oh dapat, aku pergi sana. Oh patut lah. Oh patut lah. So Fairul masih kekal eh. Minggu depan Jo lah. Minggu depan kita ada. Yes. Ya, Honda KDL. Steady. Subscribe now. Alhamdulillah dengan yang ni pun saya boleh buat 60 kilo. Apatah lagi yang 20 inci. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. Eh, bang, nak pergi mana? Bok, hey. Oma, pesan apa ke? Ada pesan. Aduh, macam mana lah nak cakap ni? Tertinggal, tertinggal. Dia tertinggal. Adik satu kawasan prasejarah sih. Iaitu Terowong Lombong Batu Arang. Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my. So this one is the best part lah. Kita berhenti dekat Batu Arang. Ada view yang cantik. So this one is bekas Lombong Batu Arang. Ya, tu terang nasihatkan pada saikis-saikis di luar sana, rakan-rakan. Kalau nak pergi Batu Arang ni, jangan pergilah. Ini semua teruk ni. Memang teruk. Balik merangkak. Esok tak bangun. Baik jangan pergi. Okey, teruskan perjalanan ke Bandar Tasik Puteri. Dan kita akan lajak ke Kuala Selangor. Mana-mana rancang dosa. Matahari telah tegak atas kepala. So tinggal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 orang tak kena scam. Yang lain semua dah kena scam. Steady eh. Like. So ni muka-muka kena scam. Tu lah laju lagi kat depan. Lain kali jadi sweeper. Silap warung. Kita orang pergi 14 km. Dah patah balik. Scam. Terima kasih, Jo. Bantu rescue ada dua basikal yang satu tu tayar dia terbelah. Bukan pancit tau, tayar dia terbelah. Satu lagi tu basikal dia terlipat dua. Tunjuk muka sekejap. Basikal dia terlipat dua. Ha, tu. So kita izinkan dia, Jo datang rescue. Thank you, Jo. Alright. Okay, lain. Okay guys, alhamdulillah semua cyclist selamat sampai ke destinasi masing-masing. Terima kasih kepada admin USKL kerana menyajikan menu ke Batu Arang pada hari ini. Semua cyclist tak ada yang ada problem, tak ada. Semua selamat. So, terima kasih kepada USKL kerana menyajikan menu yang sangat best. Rui yang sangat best. So, well handling, maksudnya organized, well organized. Semua mengikut peraturan. So, tak ada kekerasan yang berlaku. So, kita jumpa lagi next video. Jangan lupa subscribe channel aku. Bye-bye.